Orang yang tak salah, aku tahulah wajib, tapi tak tahulah malah lah nak buat. Kamu doakanlah aku, biar aku ni dapat hidayah jadi orang yang salah. Macam mana, kufur atau tidak? Masih kata, tak insyaAllah, dah insyaAllah belakang. Mudah-mudahan tak kufur. Mudah-mudahan, maksudnya mudah-mudahan hati dia selamat. Semalam Ustaz pergi ngajar Sungai Buloh, ada seorang tentera, tentera dekat Campfire Jaras. Mari, mula dia mari tu orang muda. Mari tanya, mata merah. Saya kata, ini kenapa mata merah ni? Mari tiba-tiba tanya soalan. Lepas ngajar Ustaz, saya nak tanya soalan. Matanya merah, baru belum mata merah. Ustaz mula melengak, apa dia ni nak tanya ni? Dengan mata merah. Betul dah, memang mata ni merah. Lepas tu, dia tanya Ustaz, saya ni dulu tak solat, dia kata. Saya ni dulu tak solat. Sekarang ni baru solat. Baru lekat 5 waktu. Sambil dia tanya tu, mata ni nangis, nitik mata nangis. Tapi dulu waktu saya solat, saya tak ada apa-apa. Saya tak solat pun hati tak ada masalah. Maksudnya dia Islam lah, dia rasa dia Islam. Tapi bila saya solat, mari satu dalam hati ni sifat ragu pada Islam. Waktu tak solat, hati tak ragu, dia kata. Tapi bila solat, mula solat 5 waktu, saya sampai terfikir Islam ni betul ke tidak. Dia sampai begitu, nangis dia, takutnya dia. Bila dia tanya soalan tu, dia takut Islam tu hilang daripada dia. Maksud kita faham, waktu dia solat, waktu dia tinggal solat tu, dia masih sayang pada agama dia. Sehingga hari ni bila dia solat, Islam nak lari daripada dia sampai perasaan Islam ni betul ke tak betul, dia mari tanya kita untuk selesaikan masalah tu. Jadi tahulah bahawa waktu dia tak solat hari tu, dia masih sayang kepada agama. Waktu solat ni datang pula pemikiran bahawa Islam ni betul ke tak betul. Duduk sore-sore dia kata mula mari fikir Islam ni betul ke tak betul. Dia kata, saya dah solat lama dah, lekat solat 5 kali. Tapi saya ni tak, baru lekat lah, dia kata baru lekat. Tiba-tiba bila lekat begini, mari pula fitnah. Nangis dia, sungguh-sungguh menangis dia. Dia kata, pertama sekali, berbahagialah, kata dia. Berbahagialah sebab bila syaitan mengganggu kita selepas taubat, dalam erti kata yang lain, Allah terima taubat itu. Sebab syaitan tidak akan membiarkan kumpulan dia ataupun ahli-ahlinya lari daripada dia. Bila kita bertaubat, ada gangguan, ada cabaran, ada cubaan, maka itu adalah untuk menentukan kesempurnaan taubat kita. Bila syaitan tak akan duduk diam, sekiranya dia tahu bahawa kita sudah bertaubat kepada Allah. Tapi kalau kita taubat main-main, dia pun tengok, aku tahu Pani tak payah kata gapo, Pani mari balik dia tu. Nah, Pani mari balik Ramadan ni je dia tinggal ni, lepas Ramadan nanti tengok Pani dia buat balik. Orang yang begini, waktu dia dalam taubat dia dalam Ramadan, dia tak buat, dia tak isap rokok, dia tak mengumpat, dia tak gapo, dia rasa relax, tak ada apa. Pasal apa? Syaitan tak ganggu pun dia. Pasal syaitan kata paning, klik balik dia ni. Tapi bila seorang yang sudah bertaubat, tiba-tiba hati dia ada gundah gulana, rasa seakan-akan konflik dalam jiwa, maka saya kata kepada dia, ketahuilah bahawa itu sebahagian daripada tanda bahawa syaitan tak suka kita bertaubat. Dan dalam masa yang sama memberi kefahaman bahawa Allah menerima taubat kita. Allah menerima taubat kita dan tetaplah di atas jalan tersebut. Apa itu macam mana Ustaz? Kata, pertama sekali, banyakkan berdoa. Solat, banyak berdoa. Yang kedua, kalau ada gambar-gambar dekat rumah tu, gambar gantung, kau gambar patung, kau gambar apa, duduk pamer-pamer, buang semua. Kalau tanya, boleh baca Quran tak? Tak boleh baca Quran. Kalau tak boleh baca Quran, Quran tak boleh nak baca lagi. Baru tersekat-sekat.
beli kaset Quran, CD Quran, ada VCD ada, VCD ada. Pasang VCD, pasang CD dalam rumah, pasang ngaji. Kita tukar daripada tempat syaitan sebelum daripada ni, memang kita tak solat tempat syaitan, jadikan dia sebagai tempat malaikat. Dan bila nak suruh malaikat masuk, gambar tak boleh nak ada. Patung tak boleh ada. Biarkan dia jadi tempat malaikat. Kata begitu kepada dia. Jadi alhamdulillah, lepas daripada tu dia kata insya-Allah Ustaz saya akan buat. Cuma nak sebut kaitan dengan cerita kita pada malam ini bahawa adanya orang yang tak salat tapi dalam hati dia masih ada keimanan. Yang tidak berkait dengan i'tiqad, maka dia tidak terkeluar daripada agama. Tapi kalau berkait dengan i'tiqad, tak salat dengan i'tiqad salat itu tak wajib. Kufur. Tidak ataupun tunduk kepada patung. Tunduk pada patung, mengucap-ngucap tapi tunduk pada patung. Keluar. Menghina agama, mengucap-ngucap menghina agama. Pasal apa? Menghina agama bukan sekadar ada pada mulut, tapi dia ada berkaitan dengan i'tiqad di dalam hati. Seorang tidak akan menghina agama sekiranya dia tahu apa yang akibat daripada penghinaan dia terhadap agama. Jadi dikatakan di sini sebab amalan-amalan yang empat ini mempunyai kelaziman dengan i'tiqad. Berbeza dengan maksiat lain. Maksiat solat, tak solat, maksiat mencuri, maksiat zina, maksiat merompak, maksiat membunuh. Semua maksiat-maksiat ni tidak mempunyai ikatan lazim dengan hati. Tetapi menghina Allah, menghina Nabi, menghina Al-Quran, menghina agama, ni semua berkaitan dengan i'tiqad. Ada hubungan lazim. Sebab tu dikatakan bila orang tu hina, terkeluar daripada agama. Jadi itu berkaitan berkaitan dengan kufur yang kecil. Kufur yang kecil. Baik. Untuk lebih jelas, kita baca dalam muka surat yang kedua tadi, perenggan tengah-tengah, flashback balik. Atas soalan 168, sebaliknya 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 baris daripada soalan 168, 6 baris di atas dia. Jumpa tak? Sebaliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak menjelaskan dengan kenyataan itu bahawa imannya kurang dan tidak sempurna. Kufur yang kecil ni apa implikasinya? Implikasi dia ialah iman tu jadi kurang. Dia tak terkeluar daripada iman, tetapi dia juga tidaklah kita kata tidak terjejas iman secara keseluruhannya. Memang iman tak hilang, tetapi iman tu jadi kurang. Dan kita kata, oh relax ya, tak terkeluar. Jadilah macam Murji'ah. Murji'ah kata amalan ni tak berkait dengan iman. Iman Abu Bakar dengan iman kita ni sama je. Tak, sama je. Amalan dia lebih, iman sama je. Itu Murji'ah. Tapi akidah Ahli Sunnah apabila mendefinisikan ta'rif iman, al-iman huwa tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisan wal amalu bil arkan, atau tasdiqu bil janan wal iqraru bil lisan wal amalu bil arkan yazidu bit ta'ah yanqusu bil ma'siyah. Iman ni bertambah dengan ketaatan. Makin banyak kita buat taat, makin tinggi iman kita. Tetapi maksiat dia mengurangkan iman. Sampai ke tahap iman tu boleh jadi senipis-nipis kulit bawang. Lebih nipis daripada itu sebab banyaknya maksiat. Tapi iman masih ada. Ada manusia yang mana dia tak tahu tentang agama. Melainkan la ilaha illallah tu pun warisan daripada atuk nenek dia. Akhir zaman kelak tak tahu melainkan la ilaha illallah. Tapi dia i'tiqad dia tidak menafikan la ilaha illallah ini, dia masih lagi dimasukkan ke dalam syurga.
Yang penting kurang tak apa. Kurang tak apa tu bukan kata tak apa tu, tak apa tu. Yang kata tak apa, saya kata iman kurang tak apa. Relax dulu brother dah. Iman kurang, Ustaz Hashimi kata tak apa, relax dulu. Dah bukanlah maksud gitu. Iman yang kurang dia tetap akan dimasukkan ke dalam syurga. Tapi orang yang tidak ada asas keimanan, tempat dia di dalam neraka. Syurga ni macam mana nak masuk? Mungkin lepas maksiat dosa dia dihapuskan, masuk neraka dulu sekejap ke. Ataupun kurang-kurangnya bila dia masuk, berada pada tingkatan tidak sebagaimana orang yang sempurna iman dia. Jadi bukanlah kita kata nak tak apa dalam satu sudut, tak boleh dalam satu sudut yang lain. Tak apa dari sudut nak banding dengan kufur tu, baiklah dia sikit. Tapi kena usaha lagi sebab iman tu tetap kurang. Jadi iman bertambah dan berkurang. Kita pun rasa begitu juga. Kadang-kadang kita ni buat baik dengan dia, rasa kuat je nak buat kebaikan. Tapi ada juga hari-hari kita rasa benda yang sama kita nak buat tu kekuatan berbeza. Dorongan tu berbeza. Solat duha. Lepas-lepas Ramadan rasa ingat dia nak solat duha. Bangun yang mulai pun rajin. Masuk bulan Dhul Qa'dah tu jauh dah sikit. Masuk bulan Dhul Hijjah kata 10 awal bulan Dhul Hijjah ni banyak kebaikan. Tak jumpa lagi 4 hari ni tak setuh lagi Quran. Contohnya dia kata. Tidak sinilah negeri lain negeri. Universiti pasti berdegung. Oh ni universiti sini bagus-bagus lah ke ni.